Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to the channel, guys. In this video, kita nak buat very special punya video, guys. Dari dulu pun sebenarnya saya nak buat video ni, tapi ada beberapa sebab saya tak boleh buat. Okay, jadi saya cerita. Right, apa yang kita nak cerita dalam video ni? Okay, it is about boleh ke, betul ke boleh jana pendapatan dalam dunia saham ni, right? Lagi-lagi kepada yang baru nak start ke, yang macam yang percaya, ada tau yang jenis macam dia fikir, oh tak boleh buat duit dalam dunia saham ni kan, memang untung tapi nanti rugi balik, right? Ada yang jenis macam tu. So boleh ke, tu first question dia. Dan the main topic is about kita nak discusskan, boleh ke modal RM5,000, right, jadi RM50,000 dalam masa 1 tahun. Okay, dalam masa 1 tahun, right? Apa yang saya nak bagi tahu, guys, you kena faham dari video ni is dia adalah subjektif. Kalau let's say modal you sikit, contoh modal you 2000, boleh ke jadi 20000 contoh. Alright, atau modal you 200, boleh ke jadi 2000, right? Tak penting. Modal tu is not about modal. Okay, it is about teknik yang saya nak ceritakan tu, consistency yang saya nak sharekan. Alright? It is very subjective. Dan satu benda yang you perlu tahu sebab saya nak cerita ni, yang perlu tahu dalam masa setahun, dengar macam banyak sangat je, macam tak logik je. Jadi kita share, okay? Alright? You kena faham, yes, memang account kita yang kita nak share jadi ni memang account kita baru start trade, okay? Tapi you kena faham, orang yang trade tu bukan baru. That is the big difference. Kalau orang yang baru nak start, dia anggap macam, senangnya setahun dah boleh dapat RM50,000. That is very penting, you kena faham, okay? Sebab nanti saya takut ada yang anggap, dia ni boleh buat RM5,000 jadi RM50,000 ni, aku pun boleh. Right? Yes, you boleh. Kalau you ada ilmu. As simple as that. Kalau you ada ilmu dengan pengalaman, you kena faham, in order untuk saya nak reach this level, right, saya dah pernah banyak juga rugi awal-awal dulu, right? You kena faham benda tu, you kena faham, alright? Kalau you dah faham, okay, nanti kita akan discuss, alright? Fahamkan benda tu dulu, alright? So as you guys know, Sabtu ni kita nak buat sharing session, banyak juga benda kita nak share, insyaAllah, okay? Dan kita ada buat time sebab saya tengah fikir topik apa nak bincangkan, right? Tapi saya tak kenal sangat lagi member-member saya ni, right? Sebab channel ni pun tak sampai sebulan, right? I'm not sure, baru sangat. So ada 666 orang dah, dan saya kena tanya, nak tahu adakah kita punya members ni beginner ataupun intermediate ataupun expert. Kita kena tahu tu, right, supaya sesuai. So ada 80 lebih orang vote yang belum konsisten dan 3 bulan plus masih lost, right? Masih lost, maksudnya 3 bulan yang lepas dia masih lost, right? So we have decided untuk nak fokus lebih lah kepada maybe cara-cara nak elakkan loss ke, right? Ni yang saya, pengalaman saya sendirilah. Okay, hopefully manfaat, insyaAllah, kepada sesiapa yang nak join sharing session kita, insyaAllah, guys, kepada sesiapa saja, insyaAllah akan ada manfaat. Okay guys, you need to find the value. Okay, right. So saya akan tinggalkan link Telegram kat bawah, right? Nanti Jumaat nanti ke Sabtu nanti saya akan bagi link terus lah, right? Saya akan bagi tahu lah, saya nak buat kat meet ke apa ke, alright? Okay, that is for the intro. Alright, let's jump into the topic. Okay, macam ni, guys. Macam saya cakap tadi, memang dari dulu pun saya nak buat video macam ni, in terms of consistency ni, macam mana saya growkan account saya. Tapi bila saya nak sharekan account main saya, sebab saya dulu ada satu account sahaja, right? Saya macam consider one thing tau, right? Which is my modal, okay? Sebab saya tak nak nanti orang cakap macam, dia tu bolehlah, modal banyak kan? Bolehlah untung kan? Kalau modal kecil ni macam mana? Right? So disebabkan tu juga, dan saya nampak dekat dalam grup pun ada, memang ada orang cakap paling nak trade ni paling-paling kena ada RM10,000, paling-paling kena ada RM40,000 pun ada, tak silap, okay? So bila saya fikir benda tu, saya rasa macam tak nak nanti tak memberi manfaat pula, nanti tak apa panggil, memberi semangat pula kepada yang modal kecil, okay? Dan bila saya dah ada account ni, right, saya dah trade, okay, memang baru sangat-sangat account ni, memang lepas YouTube channel pun saya buat, okay? Ni kira baru lagi daripada YouTube channel, right, YouTube channel kita ni. So akhir bulan Januari kita start, okay, minggu keempat. So as you guys can see here, okay, let's jump to the topic, let's cerita terus, right? Okay, saya start minggu keempat modal dengan RM2,800. Ni adalah 2021, okay? Right? Memang tahun ni. Okay, akhir bulan 1. Right? Okay. Expenses ni apa? Commission. Saya explain terus, satu-satu. Gross realize ni apa? Untung kasar. Maksudnya tanpa commission lah, berapa untung tanpa commission. Net realize ni adalah untung bersih kita lah minggu tu, okay? Right? Okay, setiap yang you guys nampak yang realize, apa maksud realize ni? Realize ni maksudnya kita dah jual. Ada juga yang untung yang kita masih tak realize-kan lagi, unrealize lah. Okay, so kita tak kira. Right, so as you guys can see there,
kita untung bersih 410, untung kasar 550. So total account kita punya value time tu 3200 akhir bulan 1. Okay, so awal bulan 2 kita start dengan 5760. Kenapa kita tambah kini 3210 ni, kita tambah 2640. Saya tambah duit saya sikit. Okay, jadi 5760. Okay. So tajuk topik ni akan jadi, tajuk apa channel, video ni akan jadi 5000, boleh ke 5000 kan, you guys nampak kan, 5000 jadi 50000. Okay, right, as you guys know, bulan ni this year kita ada lagi 10 bulan, right? So nanti kita akan kita ada calculator ni, nanti kita akan kira, boleh tak, right? So modal kita start awal bulan 2 5760, minggu pertama you guys can see lah, okay, dekat sini, alright. Kenapa, kalau ada yang tanya, kenapa komisen tinggi sangat? Right? Kenapa sampai ratus-ratus komisen? Bukan sikit je ke komisen. Okay, macam ni. Kepada siapa yang 3M Plus, tahu kan, memang murah. Okay, komisen ni for me sendiri, dia akan jadi masalah bila you trade dengan modal sikit. Dan bila you nak trade banyak counter, then only it's going to be a problem. Okay? Ataupun you nak jual beli dalam masa yang singkat, dia akan jadi masalah sikit. Tapi kalau you modal you dah atas 20-30 ribu ke, benda tu dah tak pening dah. Maksudnya setakat commission RM10, RM15 tu dah takkan, you tak rasa dah. Okay, dan bila you even you trade dengan modal kecil pun, kalau you nak trade, you beli satu counter dan you hold je, you takkan rasa pun. Okay, let's say lah RM1000 you beli dan you untung 30%, 300. So you kena bayar commission RM20 je, you takkan terasa. Dia ada dua masalah. Satu, bila you trade dengan modal kecil, lepas tu you trade dengan modal kecil ni, you trade banyak counter dalam masa yang singkat, benda-benda tu akan jadi masalah. Right, ada dua problem saya punya account ni. Okay, satu, in terms of commission lah. Satu, saya ni, as you guys know lah, saya jenis memang suka beli sikit-sikit, jual sikit-sikit. Right, bila kita beli hari yang lain, dia akan charge berbeza lah. So dekat situ, commission kita banyak. Right, kedua, saya trade banyak jugalah counter, maksudnya bukan satu counter sahaja. Okay, maksudnya kalau dua counter pun dah RM50, nampak? So, dua benda tu yang kita tengah nak fix sekarang. Saya pun masih fix sekarang. Tapi obviously, untuk saya, masalah ni dia akan jadi time modal kecil je lah. Maksudnya lepas RM20,000 nanti, insyaAllah dah okay sikit lah. Kita akan boleh tinggikan lah nak kita punya return. Right? So, itulah kalau saya nak cerita pasal commission tadi, alright? Alright, sambung. You guys boleh pause lah. Kalau saya laju, you guys boleh tengok lah value dia berapa, nilai dia berapa kan. Minggu ketiga, Alhamdulillah, minggu ketiga lah yang paling banyak so far. Okay, gross kita hampir RM1,000. Right? Naik kita dapat ni, bersih kita lah RM740. Nampak komisen kita tinggi. Right? Kenapa komisen tinggi macam saya cakap tadi? Saya jual sikit-sikit semua. Bila jual hari yang berbeza, dia akan jadi lain lah cost dia. Right? Untuk saya tak salah. Memang awal-awal ni dia akan terasa sikit lah. Tapi nanti dah banyak, dah lebih RM15,000 ke RM20,000 ke, dia tak terasa sangat dah lah. Okay. So, okay. Minggu keempat, commission RM160. Kita masih untung. Right? Kita masih untung. Tapi kita, net kita loss. Okay. Maksudnya bila kita tolak dengan commission, kita loss. Right? So, bulan ni, ni bulan 2 eh. Bulan ni pula. Bulan 2, okay. Ni bulan 2 ni, saya tak kira bulan 1. Ni bulan 2 sahaja, right? Yang atas ni tak ada, tak termasuk. Right? Bulan 2 sahaja, menggunakan modal RM5760 ni, kita dapat return RM1,900. Okay? Gross kita. Tak termasuk commission. Termasuk commission RM1,420. So, modal kita tadi RM5760 tu campur dengan RM1,420. Modal kita sekarang awal bulan 3, RM7,180. Alright? Inilah return 25% net lah tadi. Okay? Gross 33%. Kenapa saya kira gross, guys? Okay, sebab saya nak tahu potential kita, right? Obviously, bila commission dah naik, bila modal dah banyak, commission tu akan jadi sikit. Nanti net kita akan semakin meningkat. Berbeza dengan, jurang net dengan gross tu, dia akan semakin dekat. Okay? Sebab itulah saya tahu gross. Saya nak tengok berapa potential kita untuk konsistensi setiap bulan. Right? So, awal bulan 3, RM7,180. Dan ni minggu ni punyalah, minggu pertama. Kita dah untung RM400 gross. Ni yang realize eh. Yang unrealize kita dah ada lagi RM400. Sebenarnya hampir RM1,000. Alhamdulillah minggu ni. Account ni guys. Bukan account main saya. Ini kita cerita semua account ni sahaja. Right? Hampir RM1,000 dah account ni minggu ni. Alhamdulillah guys. Okay? Right? So, kita nak tengok. Boleh tak RM5,000 ni? Alhamdulillah. Dah umur RM8,000 dah kot. Total unrealize insyaAllah dah RM8,000 dah. Right? Boleh ke account RM5,000 kita ni
jadi RM50,000 akhir tahun ni. Okay, macam mana nak kita nak kira? Right. You guys boleh pergi je dekat calculator compounding mana-mana. Right, dia ada compounding interest calculator. You just type dekat Google. Right, okay. Kita kira daripada awal bulan 3 tadi eh. Right, yang awal bulan 3 ni tadilah. Okay, yang ni kan. Awal bulan 3. Kita ada 10 bulan lagi tahun ni, betul? Right, so kita, let's say lah kita tak tambah apa-apa. Right, years ni bulan lah. Okay, sebab kita kira bulan. Right, anggap bulan lah. Right, 10. Okay, 10. Maksudnya 10 bulan lagi kan nak akhir tahun. Maksudnya akhir tahun bulan 12 lah. Berapa nilai dia? Menggunakan 25% return. Okay, ni interest kan? Saya takut orang confused. 25% ni adalah return kita. Right, tadi kita dapat 25% kan? Dan saya insyaAllah, saya rasa kita boleh target lebih bulan-bulan seterusnya. Kenapa? Satu, sebab modal kita dah semakin banyak. So gross dengan net tu dia akan jadi macam saya cakap, dia jurang akan semakin dekat. Maybe kita akan boleh dapat 30% lah insyaAllah. Right? So okay, so let's say lah kita target 35% 10 bulan. Right? Calculate. Okay, you just try calculate. Ni adalah nilai akhir tahun. Kalau setiap bulan boleh capai 25%. Right? Dengan nilai principal every bulan lah. Right? Macam tadi lah. Ni RM7,180 kan, let's say lah bulan ni dapat RM3,000 contoh. Okay, dia akan jadi RM10,000 lah. So 25% pula daripada RM10,000 tu bulan 4. Okay, so tu cara calculator ni kira, right? So this is very subjective. Dan you guys nampaknya macam wow, banyaknya. Guys, percayalah cakap saya, kawan-kawan saya lagi tinggi daripada ni. No joke. Okay, right? Dan yes, memang in terms of being realistic, saya faham ada yang jenis cakap banyak sangatlah 25% sebulan ni. Okay, macam ni. Alright guys, macam ni. Sebenarnya, it is depends on yourself. Sebab you kena faham, ada yang orang, dia jenis 10% setahun pun okay untuk dia, banyak. You kena faham benda tu. So, this is depend on yourself sebenarnya. Sebab, obviously saya ni momentum trader lah kira. Saya oftenly trade lah, right? Bukan saya beli satu saham dan saya hold je setahun. Tapi kepada yang jenis nak sebulan sekali, ada yang memang one of my friend pun dia jenis dia trade sebulan je sekali, satu counter je satu bulan dia trade. Dia okay, kita share terus. Let's say lah, you start dengan 5,000, you trade satu counter je, okay, satu bulan, right? Let's say you target 10%, okay, 10%, ni setahun lah 12 lagi. You akan dapat RM15,000. Okay, RM15,992 nilai-nilai account you lah kalau 10%. Right, dan kalau ada yang kepada yang nak cakap, tu kalau untung setiap bulan 10%. You guys kena faham juga. Yes, betul. Ada bulan-bulan yang tak berapa nak baik kan, you tak dapat 10%. Tapi insyaAllah mesti ada bulan yang baik yang you akan dapat lebih lagi daripada 10%. You kena faham benda tu. Right, tak adalah untuk you nak cakap, habis tu kalau tak dapat 10%, bukan setiap bulan dapat 10%. Yes, you kena faham juga, ada bulan yang you akan dapat lebih. You kena faham tu. Bila saham ni is not about setiap bulan you kena dapat. Nah, dia bukan macam tu. Dia kadang ada satu bulan tu you dapat 5% je. Lepas tu tiba-tiba satu bulan you terus dapat 50%. Dia saham is not, dia you tak boleh tau. You tak tahu bila dia nak naik kan. Ni kita kira in terms of reality je lah. Kita nak tengok make sense ke tak. Tu je sebenarnya. Right? So, itulah. This is very very subjective. Kalau you nak cakap, okay lah, let's say modal you RM1,000. Okay, you ada RM1,000. Right? 10%. Okay? Still RM3,000 juga. Dan RM3,000 ni, setahun seterusnya pula. Tahun kedua you trade, RM3,000 pula. RM9,000. Okay, tahun kedua you, RM10,000. Tahun ketiga pula. Okay, dengan nilai RM9,415. Right? Nampak? Dah semakin banyak. So dalam insyaAllah lah dalam 2-3 tahun tu dapatlah RM100,000. Okay, insyaAllah. Right? Yang saya jujur saya cakap guys, yang saya kenal, right? Kebanyakan ni dah capai RM100,000. Yang orang-orang yang rapat dengan saya lah. Yang saya kenal. Kebanyakan dia setengah juta pun ada. Okay? So boleh. Okay, trust me, boleh. Kalau consistent. The big question here is, can you be consistent? The big problem is, as you guys tengok phone yang kita buat dekat the polls tadi, yes, memang orang boleh untung. Untung ni semua orang boleh untung. Semua orang boleh untung. You tak belajar pun you boleh untung. Tapi adakah you boleh consistently untung? Maksudnya by akhir tahun tu boleh tak untung? Contoh, tak kisahlah, bulan ke akhir tahun ke boleh tak untung?
That is the main question, yang big question you kena ask yourself. Adakah aku ni boleh konsisten? Okay, macam mana nak konsisten? Tu banyak benda lah cara dia. Okay, you kena banyak belajar. Right? Kalau ada, okay, guys, saya, kawan-kawan saya sendiri yang belum join saham, man, bila saya ajak orang join saham, jom saham kan. Sebab, to tell you the truth, saya sebenarnya kesian jugalah kepada kawan-kawan saya yang tengah struggle, tak ada duit, ada yang kena buang kerja semua kan. Right? Bukan saya nak cakap, okay, kau kena buang kerja dan kau main saham ni, kau terus jadi kaya. Bukan, you kena cari kerja juga. Kalau you, contohlah, you, kawan-kawan saya ni lah, saya pesan kepada kawan-kawan saya jugalah, kalau yang tengok video ni kan. Yes, you cari kerja, tak kisahlah you kerja apa-apa ke, tak kisah, cleaner ke apa ke, you cari kerja juga. Dengan duit yang you ada tu, you sikit-sikit you masukkan dalam saham. Dalam masa yang sama, you belajar, you buat macam tu. Kerja apa tak kisah guys. Kalau let's say lah, you tak ada, memang tak ada kerja kan. Ni memang saya nak share sikit lah pengalaman saya sendiri. Right? You kerja je apa-apa pun, tak kisah, you kerja je apa-apa. Right? Dapat let's say lah gaji RM1,000-RM2,000 ke, okay? Tak kisahlah buat Uber ke apa ke kan, delivery ke apa ke. Duit yang you dapat tu, maybe RM100-200 tu, you masuk dalam duit saham setiap bulan. Okay? Kalau you belum sedia lagi, you jangan trip. You belajar. Maksudnya dalam setahun pertama tu, you belajar aje. You belajar aje. Time you dah ready tu, maybe you dah ada RM1,000 ke. Ha, kan? Ha, trip dengan RM1,000 tu. As you guys can see tadi, kita dah kira kan? Ha, kalau dengan RM1,000 dapat berapa kan? Ha. Nampak? Ha, nanti insyaAllah 2-3 tahun, kalau you nak tambah, nanti setiap bulan you dapat gaji RM300 kan? You tambahlah sikit dalam akaun saham ke contoh. 300 dia akan jadi semakin laju lah. Ha, nampak? Macam contoh, okay lah, tahun kedua you tadi kan, 3,000. Right? Lepas tu you tambah let's say 300 setiap bulan. Right? Ha, nampak? Dia akan jadi banyak. Right? So, up to you lah kalau you nak tambah. Okay? Ni kita kira tadi, kalau tak tambah langsung, ni yang tambahnya. Okay. So, right? Hopefully guys, I think that's it about the video. Cuma yang macam saya cakap tadi, okay, before that, alright, before saya nak endkan video saya ni, macam saya cakap tadi guys, right, apa yang saya nak cerita semua ni, kalau kepada sesiapa yang rasa macam mustahil lah benda ni guys, right, trust me, it is not impossible. Okay, kalau you ada ilmu, it is not impossible. Right? Okay, kepada yang rasa macam baru nak start, rasa macam wow, betul lah boleh buat duit. Yes, betul boleh buat duit kalau you ada ilmu. Okay, as simple as that. Right? Dan satu lagi concern saya kepada yang cakap, banyak sangat lah bro, 25% macam ni, you boleh dapat banyak sangat 25%. Okay, benda ni untuk saya, you kena realistic tau, you kena be realistic. Kalau you ni lebih kepada, you boleh dapat 10%, let's say, you akan dapat banyak juga nanti. Right? Dan satu lagi saya nak cakap, kenapa saya boleh target 25%? Right? Satu, okay, sebab saya dah pernah, memang saya dah alhamdulillah lah. Okay, 3 bulan lepas memang saya alhamdulillah 20% ke atas. Right? Okay, tu satu. Kedua, obviously nanti lepas, let's say lepas 1 juta ke kan, obviously kita akan target maybe sikit lah, kurang lah. Sebab value dia akan banyak lah kalau in terms of percent, even percent sikit pun. Maksudnya kalau 15% pun dah RM150,000, okay, sebulan. So, maybe akan jadi beza lah. So, tu nantilah, kita belum mencapai lagi 1 juta, kita cakap awal-awal lah. Right? Kita belum capai lagi 1 juta, insyaAllah, okay. So, apa yang saya nak sampaikan macam tu. Right? Just be realistic on yourself. Kalau you rasa you tak boleh nak sampai 30% kan? You target je lah berapa-apa persen you nak, ataupun you tak nak target persen pun boleh. Right? You beli je saham tu, you tak nak target persen pun, cuma you target di sampai TP pun tak ada masalah sebenarnya. This is all up to yourself. It is very very subjective. Okay guys? So hopefully you can find value in this video. Okay? Dan macam saya cakap tadi, kepada yang nak join sharing session, boleh join our Telegram ni, group. Right? Dan please guys, saya rasa sangat-sangat video ni manfaat. Sebab saya dulu time asset, saya rasa macam kadang ada jugalah, saya rasa tak percaya betul ke boleh buat duit ke semua kan. Okay, dan menjana pendapatan lah dari dunia saham ni. So please, sharekan kat kawan-kawan, right? Sharekan kat kawan-kawan, right? Jangan kedekut ilmu guys, please sharekan kat orang lain, okay? Right? Thanks for watching guys, thanks for supporting this channel. I'll see you in the next video, bye.